Saya sengaja bincang pada pagi ini berkaitan dengan impak COVID-19 ini kepada sistem persekolahan kita, terutamanya di Malaysia. Dan seperti yang disebut oleh Dr. Su tadi, sebenarnya bukan kita saja di Malaysia, di seluruh dunia pun menghadapi kecelaruan apabila wabak COVID-19 ini berlaku seawal bulan Mac, lebih awal daripada itu lagi, berlaku lockdown kepada sistem pendidikan seluruh dunia. Tidak kira di negara yang kecil ataupun negara yang besar, mereka menghadapi suatu suasana yang kecelaruan dan kelam kabut, sebab tidak tahu bagaimana menghadapi kesan daripada lockdown yang berlaku oleh COVID-19 ini. Saya tak mau bincang yang lain, tapi saya ingin menghimbau balik sebelum saya bincang secara khusus tentang bagaimana kita mengurus perubahan pendidikan ini. Saya ingin bersama-sama dengan warga guru, tuan-tuan dan perempuan untuk menghimbau kembali. So far daripada bulan Mac hingga sekarang ni, bulan Disember ni, lebih daripada hampir 10 bulan dan hampir 1 tahun, apa lesson learn? Apa iktibar yang kita pelajari setakat ini dalam keadaan ini? Saya akan beri beberapa pandangan saya dan rakan-rakan guru boleh setuju tidak setuju, tetapi yang ini pemerhatian dan juga pengalaman yang saya lihat berdasarkan kesan daripada wabak ini. Yang pertama ini, di peringkat awal saya lihat khusus kepada sistem kita sendirilah, sistem pendidikan di Malaysia dan juga di tempat yang lain pun sama juga. Apabila berlakunya COVID-19 ini, pandemik COVID-19 dan juga berlakunya lockdown, saya banyak kali sebut sistem persekolahan kita khususnya. Sistem persekolahan kita ini tidak bersedia dan tidak dapat menampung kesan daripada lockdown ini. Sebabnya, sistem persekolahan kita dibangunkan untuk memenuhi keperluan-keperluan biasa tanpa ada, orang tidak bayangkan lockdown ini sampai hampir setahun. Tidak pernah dibayangkan begitu. Dan kita pun tidak tahu macam mana mau menghadapinya. Sebab itu nanti saya akan bincang lebih lanjut. Kita biasa menghadapi bencana-bencana jerubu dan juga banjir. Yang itu kita boleh tangani. Tetapi bencana jerubu dan banjir itu dia predictable, boleh diramal dan juga bersifat jangka pendek. Sebab itu kita tidak risau bila berlaku banjir ataupun berlakunya jerubu, sebab kita boleh kawal dari segi pengurusannya. Tetapi bila berlakunya COVID-19 ini, pertama dia unpredictable, kita tidak boleh jangka. Yang kedua, dia melibatkan seluruh negara. Kalau bencana jerubu dan banjir ini mungkin melibatkan satu negeri ataupun mungkin melibatkan satu daerah atau mungkin melibatkan 2-3 sekolah saja. Tetapi wabak pandemik COVID-19 ini satu negara dan seluruh dunia menghadapinya. Sebab itu masing-masing tidak tahu dan masing-masing mencari modal bagaimana menyelesaikan masalah persekolahan yang kita hadapi sekarang. Dan sehingga setakat ini tidak ada satu negara pun yang boleh menghasilkan satu model generik yang boleh digunakan pakai untuk semua negara. Kalau kita bincang di Malaysia sendiri, tidak ada satu model pun sama dari segi pengurusannya, dari segi pedagoginya yang sesuai. Sama ada di PPD Tatau Sepau punya model ini, mungkin tidak sesuai di Kuala Lumpur, tidak sesuai di Semenanjung, tidak sesuai di Sabah. Dia hanya sesuai di PPD Tatau Sebau saja. Jadi maknanya tidak ada model-model yang kita katakan foolproof yang boleh digunakan pakai untuk semua. So masing-masing mencari model, mencari pendekatan bagaimana kita ingin menghadapi cabaran ini. Tapi satu yang saya lihat, masing-masing cuba untuk kembali kepada normal persekolahan itu. Normal persekolahan maknanya bagaimana kita ingin memastikan anak-anak didik kita supaya dapat belajar secara normal seperti biasa. Dan ini merupakan satu pendekatan yang saya rasa di peringkat awal boleh, tetapi tidak boleh berterusan seperti ini. Nanti saya akan bincang kenapa kita kena lihat begitu. So itu yang pertama.
So jadi saya lihat sehingga 6 bulan yang pertama kita mencari model-model yang ini, dan saya dapati di Malaysia kita sudah hampir sepakat bahawa di antara model pembelajaran murid yang kita terima pakai ialah pembelajaran jarak jauh, distant learning. Distant learning ini kita angkat sebagai satu pendekatan yang untuk menyelesaikan masalah pembelajaran murid yang berada di rumah. Kita mesti ingat ya, apabila berlakunya lockdown ini, yang dikatakan iklim pembelajaran itu sudah berubah. Yang dikatakan learning itu tidak lagi berlaku dalam bentuk bilik darjah. Tidak lagi berlaku dalam bentuk 40 orang satu bilik darjah, ada guru di hadapan. Apa yang berlaku sekarang ini, suasana pembelajaran ini berlaku secara remote, jarak jauh, yang muridnya kita tidak boleh kawal, anak murid kita tidak boleh kawal. Saya tahu kebanyakan guru-guru masuk pergi Google Classroom, kita ada dilema tu, masuk dalam Google Classroom, kalau kita ada 40 orang murid, saya yakin tidak sampai pun 15 orang murid yang masuk pergi Google Classroom kita. The rest itu kita pun tidak tahu dia ke mana. Yang itu pengalaman dia semua di seluruh Malaysia. Dalam arti kata yang lain, bila kita mengadakan pembelajaran jarak jauh ni, banyak limitation-limitationnya, tetapi kita berandaian murid kita semua mendapat suasana pembelajaran yang sama. Sebenarnya kalau kita menggunakan pendekatan prinsip Pareto, prinsip Pareto itu, hanya 20% saja murid kita sebenarnya yang terlibat dalam pembelajaran jarak jauh ni. 80% lagi itu sebenarnya tidak terlibat dalam sebarang pembelajaran jarak jauh. Yang ini kita kena akui hakikat ini. Dan sebab itu saya dapati bagus kita ada alternatif pembelajaran jarak jauh ini, tetapi pertama tidak semua pelajar kita terima. Sebab pembelajaran jarak jauh kita ini banyak bergantung kepada teknologi. Terutamanya teknologi digital yang melibatkan komputer, telefon ataupun yang melibatkan internet, dan tidak semua pelajar kita begitu. Sebab itu saya kata hanya 20% saja. Dan bila kita sebut teknologi ini, dia ada dua level penggunaan teknologi. Satu level access of teknologi itu sendiri. Dan ini kita dapati walaupun pelajar kita mempunyai akses teknologi, kalau kita boleh katakan 80% ada akses teknologi, 80% hingga 90% akses teknologi, setakat itu. Tetapi level yang kedua itu, kemahiran dia menggunakan akses teknologi itu tidak sampai kepada 80%. Yang ini juga suatu perkara. Sama ada dia melibatkan murid, melibatkan guru, apatah lagi ibu bapa. Sebab itu pembelajaran jarak jauh ini sebenarnya bergantung kepada bantuan ibu bapa yang berada di rumah. Dan kita dapati teknologi ini sudahlah aksesnya tidak 100%, kemahiran pedagogi yang perlu dimiliki oleh guru dan juga kemahiran belajar yang perlu dimiliki oleh murid, dan kemahiran membantu pembelajaran yang perlu dimiliki oleh ibu bapa itu juga semakin menurun. Sebab itu saya tengok kesan dari pembelajaran jarak jauh ini tidak sampai pun 20 hingga 30%. Dan ini sebenarnya kerana sistem sokongan kita terhadap pembelajaran murid yang berada, sebab ingat ya, yang dikatakan learning space itu tidak berlaku dalam bilik belajar. Dia berlaku dalam suasana maya ataupun berlaku di rumah yang tidak ada kawalan langsung kepada kita. Jadi sistem sokongan kita juga kita tidak sempat menyediakan kepada anak didik kita. Ibu bapa, sebenarnya ibu bapa, walaupun saya tahu guru-guru kita bila bagi kerja rumah melalui Telegram, WhatsApp ataupun melalui internet itu kepada ibu bapa, sebenarnya satu tension kepada ibu bapa yang ada di rumah itu. Sebab dia tidak tahu macam mana dia mau membantu anaknya untuk menyelesaikan kerja-kerja yang berada di rumah itu. Sedangkan kita guru pun menghadapi suasana yang sukar dalam keadaan sekarang. Bayangkan ibu bapa yang tidak ada kemahiran, lagilah dia mendapat masalah tension. Sebab itu kita dapati soal psychological, soal tekanan kepada semua pihak semakin tinggi. Dan ini merupakan perkara-perkara yang saya rasa amat penting kita kena lesson learn yang kita kena belajar. Tetapi satu pemerhatian saya yang cukup
merungsingkan saya ialah apabila berlakunya pembelajaran jarak jauh ini, dia menyebabkan gap pembelajaran itu semakin luas. Dalam arti kata yang lain, keadilan, equity itu semakin meluas. Di antara murid yang dapat belajar itu semakin meluas. Seperti yang saya sebutkan tadi, hanya 20% pelajar saja yang boleh cope up with this kind of method pedagogy. The 80% itu selalunya dia tertinggal. Dan ini semakin lama semakin luas. Bayangkan kita sekarang berada di bulan yang ke-10, masuk hampir setahun. Saya rasa gapnya semakin jauh. Sedangkan yang berada dalam satu sekolah, satu classroom pun kita ada gap. Bayangkan sekarang gap ini semakin meluas. Ada dua sebab. Pertama tadi saya sebutkan ialah kerana satu, teknologi itu sendiri ada kekangannya. Yang kedua, sokongan ibu bapa sendiri tidak seperti mana yang kita boleh harapkan, tidak sepenuhnya. Atas dasar mereka tidak punya kemahiran berhadapan dengan suasana ini. Dan yang ketiga yang saya rasa jauh lebih penting ialah hanya murid-murid yang mempunyai kesediaan dan juga pengurusan pembelajaran kendiri yang bagus saja boleh menguasai pembelajaran jarak jauh ini. Sebab penguasaan pembelajaran jarak jauh ini memerlukan kemahiran pengurusan pembelajaran kendiri yang cukup baik. Dan seperti yang kita tahu, anak murid kita amat bergantung kepada guru. Mereka tidak tahu bagaimana mengurus pembelajarannya. Dan saya rasa ini di antara kita punya handicap. Sebab kita tidak memberikan kaedah pengurusan pembelajaran kendiri yang baik ketika mereka berada dalam suasana sekolah yang normal. Jadi bila berlaku COVID ini, pelajar kita pun tidak tahu apa nak buat. Kadang-kadang dia ada telefon, tapi telefon tu pun dia tidak digunakan untuk benda yang lain. Sebab itu kalau kita tengok salah satu buku yang ditulis oleh Kentaro Toyama itu mengatakan bahawa teknologi itu, tak kira teknologi apa, sama ada internet ke, teknologi digital ataupun komputer, sebenarnya pengalaman menunjukkan, sejarah menunjukkan bahawa teknologi itu dikatakan sebagai jack. Jack, kalau kita rosak tayar kereta, kita buat jack, kita angkat. Dan jack itu maknanya kita angkat kereta itu supaya tayar kereta kita buka. Jack ini maknanya dia melebarkan jurang. Teknologi itu melebarkan jurang. Dia bukannya yang dipanggil lever, ataupun kalau kita main jongkang-jongket tu, jongkang-jongket tu yang di tengah-tengah itu adalah lever, ataupun kita panggil tuas yang mengimbangkan di antara orang sebelah kiri dengan sebelah kanan. Sepatutnya teknologi itu perlu berbentuk seperti itu untuk merapatkan jurang, tetapi teknologi tidak begitu katanya. Teknologi itu dia melebarkan jurang. Dan yang ini berlaku di seluruh dunia. Sebab itu kita tidak boleh bergantung kepada teknologi sepenuhnya, sebab syarat kita untuk menggunakan teknologi, sama ada telefon dan sebagainya, ialah kita mesti ada kemahiran belajar yang bagus untuk memastikan kita boleh memanfaatkan teknologi. Maksud saya, teknologi itu bukan penyelesaian. Teknologi itu hanya support kepada perkara pokok dalam pembelajaran. Perkara pokok dalam pembelajaran ialah bagaimana anak murid kita mempunyai kaedah pengurusan pembelajaran kendiri yang baik. Yang ini dia tidak ada. Bila ini tidak ada, maknanya teknologi apapun yang kita beri pada dia, dia tidak akan gunakan dengan baik. Sebab itu teknologi ini, kata Kentaro Toyama, dia boleh membawa kepada benda yang positif, boleh membawa kepada benda yang negatif. Dan dalam diri manusia ni seperti itu. Dalam diri kita ada kecenderungan negatif dan juga ada kecenderungan yang positif. Jadi itu kalau kita tidak ada disiplin yang baik dari segi belajar, kemungkinan dorongan yang tidak baik dalam diri kita akan menggunakan teknologi itu untuk melihat benda-benda yang tidak baik, yang boleh merugikan kita. Dan begitulah sebaliknya. Jika sekiranya ada disiplin pembelajaran yang baik,
dengan panduan yang baik, kita akan menggunakan teknologi untuk benda itu. Dan saya percaya guru-guru kita yang ada di luar sana boleh lihat kepada anak murid kita. Anak murid kita yang 20% yang boleh memanfaatkan kaedah pembelajaran jarak jauh ini, salah satu kita perhatikan murid itu punya pengurusan pembelajaran kendiri yang bagus. The rest itu sama ada dia tidak tahu atau langsung tidak memiliki pengurusan pembelajaran. Dan saya rasa moving forward ialah kita kena mengambil kira bagaimana kita menerapkan pengajaran pengurusan pembelajaran kendiri yang baik. Dan ini saya lihat bergantung sepenuhnya kepada bagaimana kita nanti apabila keadaan menjadi normal untuk memastikan benda ini berlaku dengan baik. Sebab itu kaedah pengajaran kita juga akan berubah. Now,